digunakan ketika ini berbentuk lebih moden berbanding bas mini berwarna merah jambu yang digunakan pada ketika dahulu. Kerajaan sentiasa komited untuk memperkasakan pengangkutan awam sebagai perkhidmatan yang penting kepada rakyat, sama ada di Lembah Kelang ataupun di luar bandar. Pada masa ini, jumlah bas berhenti-henti yang beroperasi di Lembah Kelang adalah sebanyak 1,981 bas merangkumi 501 laluan dalam memastikan kelangsungan perkhidmatan di semua koridor utama. Perkhidmatan bas ini disediakan oleh Rapid Bus Sendirian Bahat dengan jenama Rapid KL serta pengendali-pengendali lain dengan kekerapan waktu puncak di antara 10 minit hingga ke 30 minit bergantung kepada laluan. Perkhidmatan bas ini menghubungkan pusat-pusat pertempatan ke pusat bandar dan stesen-stesen rail bagi memudahkan pergerakan penduduk Lembah Kelang. Selain itu, perkhidmatan bas percuma GoKL juga telah ditambah baik kepada 11 laluan dengan 67 hentian bas yang membantu menghubungkan penumpang tempat-tempat tumpuan di sekitar pusat bandaraya Kuala Lumpur secara percuma. Perkhidmatan teksi dan e-hailing iaitu tempahan kenderaan secara atas talian juga merupakan pelengkap kepada jaringan pengangkutan awam dari segi perjalanan batuan pertama dan akhir. Penumpang boleh menggunakan perkhidmatan taksi dan e-hailing sama ada sebagai pergerakan jarak dekat, jarak jauh ataupun pengantara sahaja. Sesuai dengan arus perubahan teknologi semasa, perkhidmatan e-hailing mempunyai liputan lebih meluas dan dapat memenuhi permintaan pelanggan dengan lebih baik berbanding dengan kaedah tradisional. Kerajaan juga dalam kerangka yang untuk menyesuaikan perkhidmatan bus on demand sebagai satu alternatif dan pilihan kepada pengguna sesuai dengan gaya hidup dan keperluan masa masing-masing yang berbeza-beza. Secara keseluruhannya, kepelbagaian alternatif pengangkutan awam ini akan dapat memenuhi tuntutan rakyat untuk mendapatkan perkhidmatan pengangkutan awam yang efisien dan boleh diharap. Imam menteri. Jelutong. Sini. jelutong. Ya silakan. Imam menteri, terima kasih. Saya terpanggil uh, untuk merakamkan ucapan terima kasih kepada yang Berhormat menteri yang telah di antara lain uh, menyediakan perkhidmatan uh, bas percuma ke Parlimen dan kita lihat rata-rata. Peningkatan mutu perkhidmatan uh, di semua sektor selepas menteri telah mengambil alih jawatan uh, dan memang kita juga lihat bahawa kalau dibandingkan dengan menteri pengangkutan yang lalu uh, yang hanya sekadar membawa telur ke parlimen kita lihat uh, menteri ini uh, yang bapak menteri dapat melaksanakan tugas dengan terbaik sekali. Terima kasih menteri. Terima kasih yang bapak Saya nak tanya yang bapak ada pakai bas ke datang ke parlimen? ya Mak Menteri, saya ketinggalan bas tapi uh, akan cuba naik esok. esok. Cuba esok cuba. Ya. Naik lagi. Ya kita cuba buat yang terbaik. Kita tak payah tak perlulah kita membuat perbandingan dengan mana-mana pihak. Kerajaan perpaduan pada hari ini merangkumi banyak pihak, banyak gabungan parti politik. Kita mengambil kira bahawa yang pentingnya kita mesti ada asas dan juga semangat bekerjasama antara satu sama lain. Saya tak mau membuat perbandingan dengan mana-mana pihak ataupun mantan menteri. Kita akan cuba membuat yang terbaik. Di mana yang lemah, kita tambah baik. Di mana yang sudah baik, kita tambah baik lagi. Itu semangat kita. Tuan Speaker, saya peraturan 36.5. Saya terima kasih kepada Menteri. Saya setuju. Kita tak boleh menyebut apa bersangka jahat. Ya, Bagus yang Menteri. Tapi saya nak tanya boleh Menteri. Sampai itu saya nak tanya. Isu yang yang apa aerotrain ni. Ya, aerotrain. Aerotrain ini nampak guys selalu rosak. Banyak isu yang ia menjejaskan apa pelancongan. Ya bila bayangkan dengan pelancong yang ramai yang sampai landing di KLIA dan apabila tren tu rosak, dua-dua dah rosak. So minta benda ambil tindakan segera. Terima kasih. Ya, terima kasih. Uh, yang berhormat uh, Tanah Merah, memang betul dalam uh, dalam penggulungan ini juga ada bab ini cuma di belakang tapi saya boleh uh, sedikit sebanyak boleh menjawab Aero train memang dah bermasalah dah lama dia dah sampai ke end of life span dia dah 25 tahun Aero train itu uh, memang kita boleh uh, perbaiki sekarang ada komponen-komponen spare part yang boleh kita perbaiki tetapi kita mengambil pendekatan bahawa pada ketika ini uh, perkhidmatan itu walaupun telah dibaiki dia tak stabil jadi sementara kita nak tunggu sistem yang baru kita akan menggunakan shuttle bus terlebih dahulu. Perkhidmatan memang kita tahu akan ada sedikit terganggu dan kita akan mengambil langkah-langkah supaya dapat meningkatkan perkhidmatan, kualiti perkhidmatan kepada penumpang-penumpang di KLIA. Kita memang sedar bahawa isu aerotrain itu menjejaskan imej dan juga nama baik KLIA dan negara. Kita akan cuba membuat yang terbaik untuk menambah baik perkhidmatan di KLIA. Yang untuk makluman yang berhormat wangsa maju, prasarana telah mengenal pasti keperluan penggunaan bas elektrik terutamanya di Kuala Lumpur dan Lembah Kelang kerana potensinya dalam mengurangkan pelepasan karbon di atmosfera. Serari dengan agenda kerajaan Malaysia iaitu Low Carbon Mobility Blueprint, pihak Rapid Bus telah membuat pelan perancangan pembelian bas EV, electric vehicle menerus, menerusi inisiatif Rapid Bus Fleet Electrification Program. Inisiatif ini akan diimplementasikan secara berperingkat melalui dua fasa bermula tahun 2023. Menerusi fasa pertama, proses procurement sebanyak 100 buah bas EV baru akan bermula pada tahun 2023 dan proses, proses perolehannya akan dijangka siap secara berperingkat menjerang suku keempat tahun 2024 untuk kegunaan di lokasi Lembah Kelang dan Pulau Pinang. Manakala fasa dua akan memperlihat proses pembelian dan perolehan sejumlah 481 buah EV yang bakal bermula pada tahun 2025 dan dijangka siap menjelang suku ketiga tahun 2027. Usaha pembelian bas-bas elektrik dengan pelbagai saiz dan teknologi oleh pihak prasarana adalah pertujuan untuk memahami keperluan teknologi bas elektrik secara mendalam sebelum menambah jumlah bas demi merealisasikan hasrat kerajaan menjadikan wilayah persekutuan Kuala Lumpur sebagai bandar, bandar rendah karbon terancang. Sebagai tambahan, kerajaan juga menimbang kemungkinan untuk membuat perolehan bas-bas elektrik secara kaedah sewaan ataupun lease model bagi memastikan bas-bas yang diterima sentiasa up to date dan juga tip top dengan perkembangan teknologi tenaga terkini. Tuntasnya, inisiatif ini berpotensi memberikan impak yang positif pada prestasi perkhidmatan bas secara am dan juga sejajar dengan perancangan DBKL dalam perihal perangkutan awam untuk mencapai sasaran Uh, di mana 70% pengangkutan awam dan 30% kenderaan persendirian menjelang tahun 2040. Tuan-tuan, tuan isu pemberian insentif one-off kepada pemandu taksi kesan saingan dengan pemandu e-healing. Untuk makluman yang berhormat Padang Rengas, perkhidmatan taksi dan e-healing merupakan perkhidmatan first mile dan last mile. Yang penting terutama di kawasan yang tiada akses pengangkutan awam darat seperti bas dan rail. Perkhidmatan teksi dan e-hailing juga menjadi penghubung utama kepada perkhidmatan bas dan rail khususnya di bandar-bandar utama di Malaysia. Jumlah kenderaan teksi dan kereta sewa yang berdaftar sehingga November 2022 adalah sekitar 37,000 buah kenderaan manakala jumlah kenderaan e-hailing berdaftar adalah sebanyak 101,000 buah kenderaan dengan 28 syarikat e-hailing ataupun EHO e-hailing operator yang berdaftar dengan agensi perangkutan awam darat. Bagi mewujudkan persekitaran industri teksi berdaya saing dan progresif, pihak MOT melalui APAT telah membuka permohonan baru teksi dan sewa kereta sewa individu untuk orang awam. Di samping itu, inisiatif ini dapat mengatasi isu pajakan permit teksi oleh syarikat yang berlaku sebelum ini. Selain itu, pihak MOT juga berhasrat untuk membuka semula permohonan lesen teksi dan kereta sewa kepada syarikat dengan penambahbaikan model baru. Inisiatif ini juga mampu meningkatkan kualiti perkhidmatan pengangkutan awam teksi dan kereta sewa serta memberi peluang pekerjaan sebagai pemandu teksi kepada rakyat yang tidak mampu memiliki kenderaan sendiri. Ini merupakan satu tasah yang kita uh, akan perkenalkan baru untuk membuka semula permohonan lesen teksi dan kereta sewa kepada syarikat. Ini juga untuk makluman Arial ari yang berhormat, mana-mana pihak yang uh, ingin melabur dalam industri teksi dan kereta sewa bolehlah membuat permohonan kepada pihak APAT. Kajian pemekasaan industri teksi dan e-healing akan dilaksanakan pada masa akan datang bagi menilai permintaan semasa industri dan keboleh laksanaan dengan cadangan penambahbaikan melalui analisa data yang lebih komprehensif. Namun demikian, peruntukan kewangan yang sesuai dan pelibatan pihak ketiga dalam melaksanakan kajian sangat diperlukan untuk memastikan inisiatif penambahbaikan secara inklusif dan tepat dapat dilaksanakan. Yang berhormat Keningau ada? Kalau tak ada saya jawab secara bertulis. Yang berhormat Rantau Panjang? Tak ada. Okay, saya jawab secara bertulis. Yang berhormat Kuala Kerau? Kuala Kerau ada. Isu menaik taraf stesen kereta api Kuala Kerau. Untuk makluman yang berhormat Kuala Kerau, Kementerian Pengangkutan melalui Perbadanan Aset Kereta Api RAC telah memulakan kerja reka bentuk untuk menaik taraf infrastruktur serta kemudahan awam di stesen kereta api Kuala Kerau, Pahang. Antara komponen yang terlibat adalah membina platform kereta api, kereta api baru sepanjang 100 meter bagi servis train diesel multiple unit ataupun DMU yang dilengkapi kemudahan OKU. Dan kedua, meningkatkan pencahayaan kawasan. Pelaksanaan kerja pembinaan dijangka bermula pada suku keempat tahun ini setelah kerja reka bentuk dan kelulusan kebenaran merancang KM selesai. Sebanyak 1.3 juta ringgit telah diperuntukkan bagi pelaksanaan projek ini dalam, dengan tempoh pembinaan selama 8 bulan. Tuan Puan. Terima kasih, Menteri. Sikit. Terima kasih, uh, Menteri. Uh, terima kasih kepada kementerian yang uh, mengangkat hajat uh, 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 pengundi di Perlima Kekera untuk cuma saya nak uh, kepastian uh, berapa tempoh uh, jangkaan uh, projek ini di, disiapkan. Tadi saya ada nyatakan pelaksanaan projek ini akan mengambil tempoh pembinaan selama 8 bulan. Selepas ia bermula pembinaan 8 bulan. Tapi pembinaan akan bermula pada suku uh, suku keempat tahun ini. Isu ribat urus MRT3. Yang untuk maklumat yang berhormat Goping, Goping ada. Kerajaan telah memutuskan untuk melaksanakan projek MRT3 ataupun MRT Circle bagi memastikan ketersambungan perkhidmatan awam Rio di Lembah Kelang bertambah baik. Buat masa sekarang, jajaran untuk MRT3 telah pun diluruskan dan proses-proses awal bagi projek tersebut sedang dilaksanakan. Kerajaan sentiasa meletakkan kepentingan rakyat di tempat utama dan sebarang pengambilan tanah ataupun perubahan rumah penduduk setempat akan dikaji dengan teliti dan ganti rugi yang sewajarnya akan diberikan. Sesi libat urus dengan pelumur pihak terbabit akan dilaksanakan bagi memastikan kepentingan rakyat di sekitar kekal terperihara. Tak ada ya? Okay, tuan Pertua, isu pemerkasaan wanita dalam pelaksanaan dasar pengangkutan negara. Kementerian Pengangkutan mengambil maklum berhubung cadangan yang berhormat Parit Surung untuk menubuhkan gender focal team khusus untuk wanita dalam pelaksanaan dasar pengangkutan negara. Merujukkan, merujuk kepada DPN, isu accessibility dan inclusivity merupakan antara perkara fokus utama dan sentiasa diberikan perhatian. Accessibility dan inklusiviti ini bermaksud penglibatan kepada semua lapisan dan golongan rakyat dalam perkhidmatan pengangkutan tanpa mengira usia, kaum maupun agenda. Dari segi pelaksanaan dasar dan pembuat keputusan, sektor pengangkutan sedang menjayakan hasrat untuk memastikan lebih ramai wanita berada dalam tampuk kepimpinan utama bagi setiap agensi dan jabatan. Sebagai contoh terkini, Timbalan Ketua Setiausaha Kementerian Pengangkutan, Pengurus Besar Suruhanjaya Pelabuhan Pulau Pinang dan pengarah Lembaga Pelisinan Kederaan Perdagangan Sarawak, PKP Sarawak dan juga PUU, Kementerian Pengangkutan, merupakan individu wanita yang berada di peringkat tertinggi di jabatan masing-masing yang turut bertindak selaku pembuat dasar. Tuan-tuan, isu sensitif selain tambang percuma pengangkutan, isu insentif selain tambang percuma pengangkutan awam kepada OKU. Untuk makluman yang berhormat rantau panjang, MUT sentiasa mengutamakan konsep accessibility dan inclusivity dalam penyediaan perkhidmatan pengangkutan kepada rakyat seperti termaktub dalam dasar pengangkutan negara. Pelbagai inisiatif lain turut dilancarkan dan dilaksanakan secara kerjasama strategik oleh MOT, agensi dan operator. Antaranya dokumen kod amalan terbaik code of practice untuk menyantuni OKU dalam perkhidmatan pengangkutan udara yang bakal diedarkan pada tahun ini, pengecualian lesen kenderaan motor LKM kepada OKU Kad konsesi kepada OKU yang menggunakan perkhidmatan prasarana iaitu 50% daripada diskaun tambang. Mengadakan audit accessibility secara berkala setiap tahun ke atas perkhidmatan dan fasiliti pengangkutan awam untuk menambah baik keperluan OKU. Di KLIA ada diwujudkan perkhidmatan Airport Care Ambassador yang membantu warga OKU yang memerlukan bantuan. Di KLIA juga ada satu bilik khas bernama The Calm Room khususnya untuk warga OKU seperti autisma yang memerlukan ruangan khas sewaktu menunggu masa penembangan. Program The Butterfly Effect di KIA, OKU perlu mendaftar di kaunter dan diberikan lanyat khas dan bantuan fast lane. Dan KTMB juga menawarkan pas perjalanan percuma My Real Life khusus untuk pelajar sekolah dan warga OKU bagi perkhidmatan KTM Shuttle Timuran, Gemas Tumpat Gemas, KTM Komuter Sektor Lembah Kelang dan KTM Komuter Sektor Utara. Inisiatif-inisiatif begini akan terus dijayakan dan ditambah baik dari masa ke semasa demi memastikan warga OKU sentiasa selesa menggunakan pengangkutan awam di negara ini. Yang berhormat Sungai Buloh. Kalau tak ada saya jerai dengan hulu langat. Jerai ada. Okey, kalau jerai dengan hulu langat tak ada saya Menteri, Ya, saya nak jawab Macang sekarang. Okey, thank you. Isu pelabuhan laut dalam tumpat. Untuk maklumat yang berhormat Macang, kerajaan mengambil maklum dan menyambut baik cadangan yang berhormat untuk membangunkan sebuah pelabuhan laut dalam di Tumpat, Kelantan. Pada masa ini, tiada sebarang perancangan di peringkat Kementerian Pengangkutan untuk membangunkan sebuah pelabuhan laut dalam di Kelantan. Sebarang pelaksanaan pembangunan sesebuah pelabuhan memerlukan perancangan yang teriti serta kajian kebolehlaksanaan. Untuk maklumat yang berhormat juga, pada masa ini kerajaan persekutuan tidak lagi menyediakan peruntukan pembangunan di mana-mana pelabuhan persekutuan. Kesemua pelabuhan persekutuan pada masa ini telah diswastakan kepada pihak pengendali pelabuhan yang dilantik dan dikawal selia oleh pihak berkuasa pelabuhan bagi melaksanakan operasi dan pembangunan pelabuhan melalui perjanjian konsesi. Pada masa yang sama, sebarang pembangunan pelabuhan-pelabuhan baharu perlu diteriti dan dikaji dengan mendalam bagi memastikan kebolehlaksanaan pembangunan pelabuhan-pelabuhan baru tersebut dilaksanakan. Hal ini bertujuan bagi memastikan sebarang pelaburan bagi membangunkan pelaburan pelabuhan baru tersebut boleh memberikan pulangan yang sewajarnya dalam tempoh yang munasabah. Boleh saya mencelah yang Muhammad? Tidak. Terima kasih Muhammad Menteri atas penjelasan yang baik. Ingin saya bertanya, rentetan daripada penjelasan tadi, apakah asas kerajaan meluluskan sebuah lagi pelabuhan di Pulau Keri? dari segi kefisibiliti ataupun keboleh gunaan pelabuhan ini untuk membantu menjana ekonomi negara. Apakah alasan konkretnya? Terima kasih. Ya. Yang berhubungan macam, kita kena uh, faham bahawa pelabuhan Kelang merupakan gateway utama dalam negara kita. Dan ekosistem pelabuhan memang telah pun wujud di Kelang. Di Kelang sekarang ini ada dua operator utama, iaitu di North Port dan juga di West Port. North Port tidak ada ruang lagi untuk expansion ada expansion ialah di Westport. Westport memang ada perancangan untuk menambah baik dan juga menambah malah perjanjian konsesi sedang dirundingkan dengan pihak kerajaan untuk menambah kapasiti Westport daripada 14 juta TEU setahun kepada 27 juta TEU setahun. Itu sedang kita rancang dan akan dibangunkan oleh Westport sendiri. Berkenaan dengan Pulau Carey ini, Pulau Carey ini merupakan satu projek untuk masa hadapan, bukan ketika ini. Sebab walaupun Westport boleh dibangunkan ditambah lagi kapasitinya, kapasiti itu dijangka akan memuncak lebih kurang daripada 15 tahun daripada sekarang. Jadi perlu ada rancangan untuk membina satu pelabuhan yang lebih besar untuk masa dah hadapan. Dan Pulau Kerry ini, jangka masa pembangunan itu adalah lebih 30 tahun. Dia bukannya immediate. It is a 30 years project. Jadi itu adalah long term project untuk negara. Terima kasih, Yang Mohamad. Sedikit lagi penjelahan. Ingin saya bertanya dan penjelasan daripada Yang Mohamad berkenaan dengan sambungan uh, jalan laluan ICRL ke Pantai Timur dan kita tidak mahu ICRL menjadi gajah putih. Jadi apakah cara dan cadangan daripada Kementerian Pengangkutan untuk memaksimalkan potensi pengangkutan ICRL ini dari segi membantu pertumbuhan ekonomi di Pantai Timur. Walaupun ianya bukan kesemuanya di bawah bidang kuasa yang berhormat termasuklah MITI, tapi apakah cadangan uh, Kementerian Pengangkutan untuk mengelak ICRL menjadi gajah putih? Ya, memang. Ya, ya, Muhammad. Ya, Muhammad. Saya, saya sekejap. Saya sependapat dengan Yang Mohd. Memang kita mahu ECIL ini dimaksimalkan, dioptimalkan apabila dia siap nanti. Itu sebabnya antara pertimbangan kita apabila dia dijajakan semula melalui selatan, memasuki Pulau Keri dan akhirnya sampai ke Westport, ialah untuk memastikan bahawa ada ketersambungan yang baik dengan pelabuhan. Dan antara features yang kita runding semula dengan pihak negara China pada ketika itu ialah supaya pihak Uh, pemaju uh, projek tersebut Iaitu CCCC Juga ada uh, tanggungjawab Untuk memastikan lebih banyak Kawasan-kawasan perindustrian Dibina di sepanjang jajaran ECIL itu Terutamanya di negeri-negeri pantai timur Jadi ini perkara yang memang kita telah uh, uh, Lihat kembali Dan sedang dirancang oleh pihak uh, MRL Iaitu syarikat SPV Yang juga uh, dibentuk uh, oleh kerajaan Untuk melaksanakan projek ECIL ini Pendek kata memang kita tahu bahawa ICL ini dari segi penumpang kita tahu pada waktu-waktu biasa dia tak akan membawa penumpang yang ramai. Pantai Timur ini mungkin musim-musim perayaan dia akan penuh sesak. Tetapi pada hari-hari biasa mungkin kapasiti penumpang itu akan kapasiti yang ada melebihi daripada permintaan. Jadi yang penting untuk ICL ini ialah untuk pembungkahan barangan. Tetapi barangan yang ingin dibawa ke pelabuhan ini itu mesti ada kilang, mesti ada kawasan perindustrian baru ada barang ataupun kargo dibawa ke pelabuhan. Jadi yang utamanya ECIL ini merupakan satu enabler kepada industrialisation di Pantai Timur. Jadi Yang Berhormat sebagai ahli parlimen daripada uh, uh, Pantai Timur, bantulah kerajaan supaya kita sama-sama hidupkan lebih banyak industri uh, di kawasan tersebut. Yeah. Uh, boleh Yang Berhormat sedikit saja. Uh, terima kasih Yang Berhormat Menteri uh, atas jawapan yang amat baik. Saya bersetuju dengan cadangan tersebut malah mungkin saya akan singgung masa perbahasan Yang Berhormat Menteri Perdagangan. Uh, bahawasanya untuk kita memanfaatkan ECRL ini perlu ada dasar yang jelas di peringkat MITI untuk membantu Malaysia contohnya China Plus One, supply chain policy yang mana kita dah beri fokus kepada mana-mana rantaian ekonomi yang Malaysia boleh masuk serta menjadi sebahagian daripada rantaian tersebut untuk membantu membawa produk-produk kita ke pantai timur, seterusnya ke Indo-China dan East Asia. Jadi, mohon Yang Mohd pertimbangkan perbincangan dengan Menteri Ekonomi atau Menteri Perdagangan untuk hal ini. Ya, saya menyokong penuh, uh, Yang Mohd. Memang kita tahu bahawa sektor pengangkutan ini merupakan satu enabler. Apabila ada infrastruktur pengangkutan, ia mesti digunakan dengan sebaiknya, dengan semaksimanya, supaya ia membantu pembangunan ekonomi negara dan kementerian pengangkutan punya peranan ialah sebagai economic enabler. Jadi kita nak pastikan kerja kita tugas kita dalam kementerian pengangkutan pastikan projek dilaksanakan dengan baik dengan siap uh, pada pada waktu yang ditetapkan dan selebihnya sudah tentu perlu ada uh, kerjasama daripada pihak-pihak lain termasuk daripada Maida, daripada MITI dan sebagainya dan juga kerajaan negeri. Kerajaan negeri juga perlu memainkan peranan supaya pastikan ada kawasan-kawasan perindustrian yang boleh dibangunkan di sepanjang jajaran ICIL ini. Ya, ya Mak. Sementara telah disentuh tadi oleh Macang berkaitan dengan pelabuhan keri. Yang ini juga yang saya telah sentuh dalam ucapan bahas saya. Yang mana pelabuhan keri ini antara yang telah diletakkan dalam rancangan Selangor Satu yang dijangkakan akan bermula pada tahun 2025... Cuma, cuma saya tak dapat uh, satu penjelasan eh, sama ada daripada kerajaan negeri bilakah sebenarnya akan berlaku dan kita tidak nampak perancangan eh, master plan pembangunan itu dan sangat belum uh, dijawab oleh uh, ke Ya, Pulau Menteri. untuk makluman yang berhormat Kuala Langat Pulau Kerry ini dari segi feasibility study dilaksanakan uh, oleh Lembaga Pelabuhan Kelang pada tahun 2019 Kabinet pada ketika itu, saya juga Menteri pada ketika itu membenarkan Lembaga Pelabuhan Kelang untuk membuat satu kajian keboleh laksanaan dan kajian itu telah selesai tahun lalu dan telah pun dibentangkan kepada kementerian bahawa ya ya feasible kawasan itu dari segi kedalaman perairannya feasible untuk pelabuhan. Jadi kita telah maklumkan kepada Kementerian Kewangan itu justru itu yang diumumkan oleh Yang Mohd Omat Menteri Kewangan baru-baru ini dalam belanjawan. Maka sekarang ini kita akan bawa balik kepada kabinet untuk mendapatkan hala tuju sama ada nak membuka tender untuk mendapatkan mana-mana pihak swasta untuk membangunkan pelabuhan ini ataupun apakah cara lain untuk kita membangunkan pelabuhan ini. Tetapi pokoknya, seperti yang saya nyatakan, dasar kita ialah pembangunan pelabuhan mesti dilaksanakan oleh pihak swasta. Kita tidak meletakkan capital expenditure untuk melaksanakan pelabuhan kerana pelabuhan itu lebih baik diuruskan oleh pihak swasta. Dan ia akan mengambil masa panjang yang memang Pulau Kerry ini terletak di daerah kuala langan ia akan mengambil masa 30 tahun untuk siap sepenuhnya tetapi apabila projek ini dimulakan limpahan kepada pembangunan di Kuala Langat itu agak hebat sebab dia akan melibatkan satu kawasan yang agak luas dan juga merupakan satu konsep maritime city di Pulau Carey tersebut menteri sedikit sebab menteri sebut tadi pelawahan kelang Uh, sebab uh, north port dan west uh, south port ni dalam kawasan uh, kapal Jadi kalau boleh saya nak mintalah kepada menteri uh, di mana kalau uh, kita kita dah sebut uh, kemarin ni eh, north uh, port Klang adalah the 12 busiest port in the world. Jadi saya mintalah uh, kerajaan berikan tumpuan supaya infrastrukturnya itu dia up to standard lah uh, menteri eh. Uh, dia punya jalan dia punya pelabuhan dan even uh, port kelang town tu macam bandar mati uh, kita tengok bangunan yang buruk-buruk yang lama-lama tu silakan apa menteri eh, tolong ya pertamanya ya yang Muhammad uh, yang menjadi yang ke-12 tersebut itu Westport uh, dan Pelabuhan Kelang lah secara keseluruhannya Sebab kita walaupun ada dua operator Tetapi kita lihat Pelabuhan Kelang sebagai satu dibahagikan kepada North Port dan juga West Port memang ada dari segi jalan-jalan di kawasan tersebut memang kita tahu ada masalah dari segi jalan yang kurang erok dan sebagainya, memang kita cuba mendapatkan peruntukan daripada pihak Kementerian Keuangan dan juga dilaksanakan oleh Kementerian Kerja Raya untuk menambah baik jalan di kawasan sana, tetapi dari segi peralatan kemudahan pelabuhan, memang kita sebenarnya baik, sebab kedua-dua operator ini adalah syarikat swasta mereka melabur untuk peralatan dari segi key crane dan sebagainya semua dilabuhkan oleh pihak swasta. Cuma kerajaan perlu memastikan perjalanan ke kawasan itu dapat ditambah baik dari segi mutu jalan. Itu yang Alah, saya. Ya, jalan saya, Menteri. kena faham bahawa itu kawasan pelabuhan. Dan dan cabaran terbesar yang kita hadapi ialah banyak kenderaan-kenderaan perdagangan yang selalunya ada overloading dan sebagainya yang menyebabkan kerosakan jalan juga yang uh, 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 menyebabkan keadaan di sana kurang baik. Tetapi kita mengambil maklum dan memang Kementerian Pengangkutan telah pun meminta peruntukan 50 juta setahun untuk kita menyelenggara jalan-jalan di sekitar Pelabuhan Kelam. Tuan okay. Pertua, masa saya sudah habis. Saya ada lagi satu topik iaitu uh, topik uh, udara. Tetapi saya juga akan menjawab persoalan berkenaan dengan isu tiket kapal terbang pada pagi esok. Jadi untuk soalan-soalan spesifik yang lain, saya akan jawab secara bertulis kepada ahli-ahli yang berhormat. Saya mengucapkan terima kasih kepada semua ahli-ahli yang berhormat yang telah mengambil bahagian dalam perbahasan Kementerian Pengangkutan, Kementerian Pengangkutan mengambil maklum dan juga uh, menyambut baik apa saja cadangan daripada ahli-ahli yang berhormat. Terima kasih. Ada lagi? Uh, tak ada. Saya Tuan Ibu Tua, terima kasih banyak. Yang berhormat Menteri, terima kasih banyak. Saya ingin mengucapkan terima kasih sekali lagi atas uh, kematangan dalam berhujah balas dengan pihak pembangkang berbeza dengan yang berhormat pandan tadi. Ya. Yeah. Jadi wajarlah beliau mendapat rating tertinggi menteri terbaik di sebelah kerajaan. Ya, terima kasih. Uh, terima kasihlah. Terima kasihlah yang Muhammad Achang. tapi saya ya, tidak saya tak mau membuat apa-apa perbandingan. Setiap menteri ada style dia. Uh, setau gambar dia ada style dia. Uh, style pandan ada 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 style dia. Tomat ada style dia. Yang, yang Muhammad ada style masing-masing. Semuanya hebat yang dalam menteri. kerajaan perpaduan. Terima kasih. Minta laluan ya, uh, puan yang, yang, yang dipertua sikit ya, soalan. Saya nak teruskan dengan jawapan dari Kementerian Pertahanan. Saya cuma nak bertanya Uh, masa berbahas saya ada membangkitkan dua perkara iaitu berkenaan, uh, berkenaan dengan tambang mahal dan keduanya penyakit delay adakah uh, Yang Menteri akan mem, uh, menjawab besok ataupun secara bertulis Isu apa Yang Menteri? Uh, tambang mahal ya. uh, di negara kita ya. Ini, ya. Tambang terbang mahal. yang keduanya berkenaan dengan uh, penyakit delay Penerab penerbangan kita dalam ya. negeri Dari segi harga tiket tambang, uh, tambang yes. mahal saya akan jawab uh -huh. besok ada ada menteri. Tambang mahal yang Orang Menteri, yang, berumat, saya akan jawab berhormat, poin yang pertama satu ya, ah? soalan untuk negeri Kedah. Pelabuhan Kuala Sanglang. Tanya ada jawapan betul tak? Kedah error. Jawapan jawapan pun tak apa. Saya ada 39 muka surat. Sikit je, jawapan betul pun tak apa. Memang kita bagi jawapan betul. Yang Menteri, saya nak tanya pasal pelabuhan yang disebut dalam Belanjawan. Kuala pelabuhan Kuala Sanglang. Saya nak tengah detail dia macam mana pasal itu, itu di muara ke perlis dan kedah Kuala Sangang itu adalah projek swasta ya. yang akan dibangunkan oleh pihak swasta Okay, dari segi kulim uh, kedah aeropolis ya saya tahu kulim itu memang banyak persoalan kulim uh, uh, kawasan bukan kulim, kulim kedah aeropolis kulim aeropolis itu tidak dibatalkan sebab belum ada permohonan tidak timbul soal kita membatalkan kulim aeropolis itu ya, jadi yang kita tahu yang kita nak ialah kerajaan negeri kalau nak pesu projek itu, bawa pelabur jumpa dengan kita dan membuat permohonan secara rasmi. Tidak timbul soal kita membatalkan projek Kulim Aeropolis itu. Dia belum pun dipohon. Jadi belum tak mohon lagi rupanya. Oi, oh, oi oh, tak mohon lagi. Kita nak engage secara konstruktif yang Muhammad. Ya, kita nak engage secara konstruktif. Kalau ada permohonan, kalau ada pelaburan, ada pihak pelabur yang ingin betul melabur dalam Kulim Aeropolis itu. Okey, saya minta silakan. menteri jawab secara bertulis apa ya, dia tu. Silakan balas sebab kita memang dah ada ready pelabur. Yalah. Sebab saya sebut dalam tu. Kalau ada pelabur, sebab yang saya sebut dibatalkan ataupun tak disebut tu sebab menteri menteri kewangan sebut dibatalkan. Menteri kewangan tak pernah sebut dibatalkan dalam ucapan tu. Tak, dia tak sebut dibatalkan. Sebab dia belum ada permohonan bagaimana kita batalkan sesuatu yang belum ya, dipohon disebut Jadi tak tinggi soal dibatalkan. Seperti yang saya kata, tinggi, kalau projek billion. itu ada pelabur, sila bawa pelabur itu jumpa dengan kita. Saya akan jumpa dengan pelabur tersebut dan kita bincang bagaimana permohonan itu macam inilah menteri kita nak sporting jawab elok. kan? Okey, terima kasih. Ya, okay, <laughs> ya mak menteri. Itu jelas akan rekod dalam handset. Kalau ada pelabur bawa jumpa saya, saya akan jumpa mereka. Terima kasih. Yang Menteri, Yang Menteri, tadi Yang Menteri berucap uh, memaklumkan yang besok akan menjawab mengenai dengan uh, harga tabang penerbangan yang mahal. Tapi adakah itu termasuk uh, apa nama flight atau penerbangan yang selalu delay, yang selalu di retime? Ya, saya akan address pas pagi. Okey, kasi. terima kasih. Saya jemput Menteri Pertahanan. Puan Speaker, sebelum uh, Menteri Pertahanan uh, Mehan bercakap, cuma saya nak mohon sebab tadi Kementerian Pertanian Kementerian Ekonomi, malah Kementerian Pengangkutan pun diberi masa lebihan. Saya mohon sebab isu-isu pertahanan negara sangat penting dan tempoh hari Sekarang yang berhormat masa isu... sedang banjir masa sila duduk ya. ha, Jadi saya minta lebihan masa Sila duduk Menteri, sila Terima kasih Tuan dan Pertua, kerana memberi izin saya mengambil bahagian dalam sesi penggulungan belanjawan tahun 2023 dalam Dewan yang mulia pada hari ini, terlebih dahulu bagi pihak seluruh warga kementerian, pertahanan serta angkatan tentera, saya mengambil kesempatan ini untuk merakamkan setinggi-tinggi penghargaan kepada khususnya kepada yang amat berhormat pada Menteri Merangkap Menteri Perkeuangan, kerana tetap mengutamakan sektor pertahanan negara melalui peruntukan sebanyak 17.7 bilion kepada Kementerian Pertahanan dalam bajet 2023 ini. Ketika negara dan seluruh dunia menghadapi cabaran ekonomi yang getir yang sekaligus menuntut kerajaan memberikan tumpuan terhadap usaha membaik pulih sektor ekonomi dan membela kesejahteraan rakyat. Jumlah peruntukan sebesar ini sebesar ini amatlah bermakna dan kami di Kementerian Pertahanan merasa amat bersyukur sekali. Sekiranya diluluskan, Datuk Pertua, saya dan kepimpinan kementerian akan memastikan perbelanjaan secara berhemah, teliti dan efisien. Kementerian akan pastikan tidak ada sebarang bentuk ketirisan, dan ketidakcekapan dalam membelanjakan peruntukan ini. Bajet 2023 bagi sektor pertahanan cukup penting kerana banyak agenda yang perlu diberikan perhatian antaranya aspek selanggara aset dan perolehan aset-aset baru ATM yang meningkatkan bagi meningkatkan kesiapsiagaan pertahanan negara. Selain pada itu, aspek kebajikan anggota warga veteran ATM seperti menyelenggara dan membaik puluh membaik pulih rumah keluarga angkatan tentera membantu pemilikan rumah mampu milik secara berfasa di bawah program satu anggota satu rumah dan memperkasakan program kerjaya kedua veteran ATM melalui perhebat dengan penyediaan kemudahan latihan dan peluang peluang pekerjaan kedua kepada veteran ATM Tuan yang Pertua, bagi pihak warga Kementerian Pertahanan dan ATM saya merakamkan terima kasih kepada 16 ahli yang berhormat iaitu daripada YB Larut, YB Seri Aman, YB Jerantut, YB Ketereh, YB Bukit Bendera, YB Tanah Merah, YB Pendang, YB Sik, YB Kepung, YB Lumut, YB Tangga Batu, Kalabakan, YB Sya'alam, Ulu Langat, Pasir Salak dan Semrung kerana mengambil berat isu-isu berkaitan rapat dengan Kementerian Pertahanan semasa sesi perbahasan belanjawan 2023 peringkat dasar di Dewan ini. Datuk Pertua, mengenai perolehan aset ATM sebanyak lima ahli iaitu Wabi Tanah Merah, Wabi Pendang, Wabi Sik, Wabi Lumut dan Wabi Semrung telah menyentuh isu perolehan LCS, perolehan LCS Batch 2 dan cadangan perolehan pesawat pejuang FA-18CD terpakai daripada Kuwait. Manakala YB Keterih meminta kementerian lebih tegas dalam memastikan supaya tidak ada lagi isu ketirisan dalam perolehan aset Akata Tentera Malaysia. Uh, Datuk Putera, berhubung jaminan supaya kapal LCS ini tidak akan berlaku sebarang pengurangan keupayaan kombatannya sebagaimana objektif asal projek ini. Kementerian Pertahanan menegaskan bahawa tiada sebarang pengurangan keupayaan kombatan terhadap kapal SCS ini sebagaimana objektif asalnya. Tidak ada pengurangan betul ya. Kita akan ikut spesifikasi yang awal dan jika dapat diteruskan projek ini, ia akan uh, dibuat seperti mana reka bentuk dan juga segala keupayaan kompeten ini akan mengikut spesifikasi awal pihak penggunanya iaitu pihak Navy. Mengenai pertanyaan sama ada penambahan bajet sebanyak 1.4 bilion kepada Kementerian Pertahanan semasa bajet tahun ini disebabkan oleh kesan penambahan kos dalam penyiapkan LCS yang tergendala. Seperti yang saya jelaskan, Tuan-Tuan, dalam Dewan Yang Mulia ini semasa menjawab pertanyaan lisan dan pengulangan jawapan titah diraja yang lalu tidak timbul isu penambahan bajet untuk perolehan SES semata-mata. Pada masa ini, Kementerian Pertahanan sedang memberikan penilaian khusus demi memastikan pembinaan SES ini dapat diteruskan serta dalam fasa akhir untuk memutamatkan cadangan penerusan projek melalui penyediaan memerenda penyembahan menteri yang dirancang untuk dibentangkan dalam masa dekat. Jawab, maknanya tidak ada, ya, uh, Tuk Putua penambahan dalam bajet tersebut dia tak ada kena-mengena dengan LCS okay. LCS ini belum dibentangkan lagi kepada Menteri dan jika ada VO itu kemudian cerita apabila projek LCS ini dipersetujui oleh kerajaan untuk diteruskan okay. penambahan 1.4 bilion itu Datuk Putu adalah berkenaan dengan perolehan LMS dan juga OE dan juga DEDE yang lain yang kami telah buat secara wish list Uh, tidak di dalam bajet yang telah diluluskan oleh kerajaan terdahulu, tapi ada permohonan daripada pihak perkhidmatan, ketiga-tiga perkhidmatan dalam akta Tentera untuk memperoleh aset-aset baru seperti memperoleh uh, radar dan yang lain-lain betul, betul ya Yang Berhormat Menteri Yes please. LCS eh uh, terima kasih Yang Berhormat Menteri yang telah bagi jawapan cuma saya nak cuma saya saya nak tahu saja yang buat menteri apabila pemaklum yang kertas jemaah menteri. Jadi bilakah tarikh sebenarnya pihak MINDEF akan membentangkan kertas jemaah menteri bagi mendapat kelulusan akhir aa, kerajaan? Kerana kita tahu perkara ini dah sudah lama tertangguh dan bila lama tangguh ia akan memakan kos. Setiap hari interest bill up. Ya? Jadi, sudah, jadi saya ingin tahu dan juga yang kedua saya ingin tahu bila apakah fasa mobilasi sudah benar-benar selesai. Dua, dua soalan. Terima kasih. Dua berkenaan dengan menerusan projek LCS ini, petang ini selepas daripada pembentang ini, Kementerian Pertahanan akan mengadakan perbincangan dengan Menteri Ekonomi dan seterusnya akan membawa setelah ada persetujuan untuk kita membawa kepada Jemaah Menteri kerana perbincangan dengan kementerian-kementerian seperti Kementerian Ekonomi dan juga Kementerian Keuangan itu perlu sebelum kita bawa kerana kita nak segerakan. Lagi satu, seperti yang telah pun saya sebutkan dalam jawapan titah diraja, bahawa ada satu perkara yang menyebabkan kita terpaksa meminta pandangan dan juga meminta nasihat daripada pihak ketiga iaitu surat untuk kita menandatangani International Settlement Agreement untuk kita menyahkan CAD ya, iaitu syarikat yang menjadi sebagai orang tengah untuk tidak adakan lagi mereka memerlukan apa yang dipanggil sebagai surat jaminan iaitu to indemnify them surat indemnity kami berasa itu bukan di bidang kuasa kami tetapi daripada setakat yang terakhir ini maklumat yang diterima oleh kementerian mereka telah bersetuju untuk tidak meletakkan dalam syarat. Jadi maknanya International Settlement Agreement itu yang menjadi prasyarat untuk kita meneruskan projek ini Datuk Ibu Tua dapat kita teruskan setelah mendapat uh, green light daripada Kementerian Kementerian Berkenaan untuk kita bawa ke dalam mesyuarat Jemaah Menteri. InsyaAllah. Ia dalam masa terdekat. Itu Menteri. Soalan kedua tadi tak betul. Soalan saya ialah sebenarnya Menteri dah jawab. Berarti saya tanya apakah fasa mobilasi ini, saya nak tahu apakah fasa mobilasi ini sudah benar-benar selesai. Tapi bila Menteri jawab ini berarti belum selesai sepenuhnya lagi. Cuma kebimbangan kami lah, kebimbangan rakyat lah Malaysia lah. Kapal tempoh ini daripada 6 sekarang tinggal 5. Saya, kami bimbang. Daripada 5 ni, nak buat 5 ni pun tak boleh. Nanti hanya end up jadi 3 dan 4 jadi kita akan mendapat kapal tempur airsaft yang paling mahal dalam dunia terima kasih uh, sebelum kita membawa ke majlis jemaah menteri betul-betul uh, kita tak tahu sebenarnya, kalau boleh kita nak enam-enam sekali, tetapi terpulanglah apa yang akan diputuskan nanti oleh Mesyuarat jemaah menteri apabila kita bentangkan paper ini jika kita boleh kehendak kementerian dan juga kehendak angkatan tentera kita nak enam betul ya kalau boleh jika boleh lah ya kerana kita nak supaya uh, bilangan jumlah tersebut ada tapi kalau terpulang kepada mesyuarat jemaah menteri semasa kita membentangkan itu nanti boleh jadi dalam sesi yang akan datang kita boleh bentangkan ke parlimen ataupun jawapan saya di parlimen betul ya uh, perolehan literal mentorship ataupun LMS batch 2 betul betul mengenai jumlah bajet yang diperuntukkan oleh bagi perolehan littoral mission ship ini dan bilangan kapal LMS-B2 yang untuk interpolohi oleh pihak tentera laut diraja Malaysia. Kementerian Pertahanan telah memohon peruntukan bagi perolehan LMS-B2 dengan butiran lanjut yang bakal dimutamatkan setelah bajet ini diluluskan. Betul. Keputusan kerajaan untuk memperuntukkan bajet bagi perolehan LMS-B2 ini merupakan satu keputusan yang amat tepat memandangkan keperluan TLDM untuk menambah memperkasakan aset maritim baru bagi memastikan kedaulatan dan keselamatan maritim negara sentiasa dalam keadaan terpelihara. Berhubung pertanyaan sama ada perolehan MSB2 ini masih mensyaratkan prosedur wajib iaitu memerlukan persetujuan ataupun keputusan akhir dari Kementerian Kewangan, saya ingin maklumkan Datuk Petua bahawa semua perolehan kerajaan pada masa, masa ini adalah tertakluk kepada peraturan dan perkelilingan perolehan kerajaan sedia ada. Mengenai saranan supaya LMS batch 2 ini dilengkapi dengan sistem persediaan yang lebih menyuruh sebagai stop gap measure sesuai dengan fungsinya sebagai kapal peronda. Jawapannya ya, LMS Base 2 ini dia lain daripada LMS batch pertama dulu. LMS batch pertama dulu dia tidak dilengkapkan dengan peralatan combatant. Memang kita rancang, memang pun telah pun di dalam perancangan pihak navy tuan dipetua bahawa kapal LMS Base 2 ini dilengkapi dengan combatant kompeten, keupayaan kompeten kompetennya, iaitu misal surface to surface misal dan juga surface to air misal dia lebih berkuasa lebih besar lebih laju lagi daripada LMS yang sedia ada dalam dalam uh, aset kita tuan dipetua bagi cadangan supaya sebahagian kapal dibina di luar negara manakala selebihnya dibina di lembaga tempatan. Kementerian tidak akan mengenepikan aspek pembangunan industri pertahanan itu. Namun begitu, kementerian sedang meneliti beberapa option bagi tujuan perolehan aset ini. Keutamaan adalah kepada kehendak pengguna iaitu TLDM dalam memperkasakan asetnya. Peranan Majlis Industri Pertahanan, Penguatkuasaan dan Keselamatan Malaysia. Yang Berhormat Menteri. Um, Okey, teruskan, encik. Terima kasih, eh van speaker. Uh, Yang Berhormat Menteri, saya nak tanya sebelum Yang Berhormat Menteri pergi uh, lebih lanjut. Uh, tadi ada menyentuh tentang LCS. Saya cuma nak tahu sebab saya difahamkan um siasatan telah pun selesai dijalankan oleh SPRM berkenaan dengan isu LCS demi kepentingan awam. Di sini saya ingin bertanya kepada Yang Berhormat Menteri, uh, bilakah um, tindakan akan diambil oleh SPRM Adakah Yang Berhormat Menteri tahu uh, berkenaan dengan perkara ini? Terima kasih. Tuan yang bertua uh, Pantri Pertahanan tidak tahu menahu pasal pasal kesihatan. Yang kami tahu kesihatan telah dijalankan oleh pihak berkuasa SPRM. Uh, sama ada dah selesai ke belum kami tak tahu. Sama ada tindakan akan diambil pun kami tak tahu. Yang kami tahu kami nak siapkan LCS untuk kita memperkasakan aset negara kita. Terima Menteri, Ini isu kapal apa LMS batch yang kedua. Uh, bila saya tengok yang pengumuman yang dibuat oleh yang mak berhormat PM, tapi malangnya pengumuman tersebut tidak disusuli dengan apa uh, peruntukan Jadi saya, tiada jawapan jumlah, tidak ada jawapan. Saya pun ada tanya, berapakah jumlah kapal LMS dan bajet yang diperuntukkan untuk tahun 2023? Jadi sebab apa sekarang ini seharusnya kalau confirm LMS yang akan diperoleh pada tahun ini sudah pasti sudah ada ceiling yang jelas dan jumlah kapal ini pun akan dinyatakan. Jadi saya nak tahu adakah Jawa Menteri tahu berapakah jumlah kapal dan jumlah peruntukan khusus untuk pemperolehan kapal daripada untuk peruntukan bajet dan 2023 ini. Terima kasih. Uh, jumlah kapal tu belum kita tahu tapi apa yang dimohon oleh pihak uh, tentera laut adalah sebanyak tiga buah LMS dan bajet yang telah pun diluluskan untuk tahun 2023 ini merupakan seed capital untuk kita cash flow kita menjalankan rundingan dan juga untuk kita buat booking. Dan di negeri mana apa yang telah kita putuskan ialah pada kali ini kita akan berurusan kerajaan dengan kerajaan. Ya. saya diarahkan oleh Yang Berhormat Perdana Menteri untuk pergi ke negeri Turki, Turki ya, untuk berunding dengan rakan sejawat saya dan juga dengan agensi pertahanan negara di sana untuk kita mendaftarkan kita punya interest cadangan kita dan kita nak lihat bagaimana perundingan ini boleh kita buat segerakan agar perolehan aset LMS2 best 2 ini Datuk Putu ataupun Tuan betul dibuat dengan secara telus yang mungkin. Kita tidak akan menggunakan third party tetapi urusan inilah antara urusan kerajaan dan kerajaan. Yang pentingnya ialah Pihak tentera laut diraja Malaysia Akan mendapat aset ini Dalam keadaan yang baik Dan uh, tepat pada masa Yang kita hendakkan aset tersebut Sementara kita menunggu Kapal-kapal SCS ini Dibanner uh, sepenuhnya Datuk-datuk ya. uh, Tuan Kementeri sikit ya uh, Terima kasih uh, Tuan Speaker uh, Soalan saya berkaitan dengan uh, peruntukan tambahan bajet Kementerian Pertahanan ini RM4.1 bilion ini uh, alhamdulillah besar ya dan jadi satu peningkatan yang baik. Uh, soalan saya adakah juga peruntukan ini untuk uh, kita menampung keperluan menyiapkan uh, LCS yang tergendala sebelum ini? Uh, adakah bajet itu juga akan dibawa untuk uh, kita selesaikan masalah uh, apa ni perolehan LCS itu? Terima kasih. Tuan Yang Bertua, terima kasih. Uh jawapannya tidak kita seperti yang saya sebut kita punya pembentangan kepada masyarakat jemaah menteri belum kita buat lagi dan belum kita tahu sama ada kita nak terus ataupun dapat meneruskan projek ini itu pun tidak petang ini kami akan memusyarat seperti yang saya sebutkan tadi untuk kita membentangkan kepada kementerian ekonomi untuk kita pasti mendapat sokongan daripada kementerian ekonomi yang Bajet tambahan yang kita dapat itu tuan-tuan betul tak ada kena mengena dengan LCS. Dia adalah merupakan perolehan aset-aset yang lain. Tidak ada termasuk dalam bajet yang telah pun diluluskan oleh kerajaan terdahulu. Tapi wish list yang kami minta, alhamdulillah telah pun diluluskan oleh kerajaan pada hari ini. Dia terutamanya untuk kita memperolehi aset-aset uh, macam reda dan yang lain-lain itu betul ya tak ada kena mengena dengan SCS. SCS belum lagi diputuskan sama ada nak ditulis atau tidak ya insyaallah ya. uh, peranan majlis industri ataupun mides uh, mengenai peranan majlis industri pertahanan Malaysia MPI, M, mipm organisasi ini telah pun ditubuhkan pada tahun 1999 telah dinaik taraf dengan skop yang lebih luas sebagai majlis industri pertahanan berkuasaaan dan keselamatan Malaysia pada April 2020 dan terus diurus setiakan oleh Kementerian Pertahanan. Sepanjang penubuhan MyDesk ini, Tuan dan Pertua, pelbagai inisiatif giat dilaksanakan bagi manfaat pemain industri pertahanan tempatan dalam membangunkan keupayaan. Sungguh pun kedudukan industri pertahanan tempatan masih belum setara dengan pencapaian negara-negara serantau, namun tidak boleh dinafikan pencapaian sektor ini terutamanya dalam aktiviti maintenance Repair and Overhaul, MRU Facilities, kemudian MRU, Pemasangan, Rekaan dan Integrasi Sistem, serta Pembinaan Pertahanan yang sehingga kini telah menerima pesanan antarabangsa. Okay. Tuan dan Pertua, menyentuh tentang keupayaan aset TLDM dalam menjaga kawasan maritim negara mengikut tren operasi. Secara berterusan sekarang dan berkala yang dilaksanakan oleh TLDM pada masa ini, aset yang dimiliki masih lagi mampu untuk menjaga kawasan maritim Malaysia. Penambahan aset seperti LMS Batch 2 ini akan dapat mempertingkatkan dan memperkasakan lagi keupayaan TLDM dalam menjaga kedaulatan dan keselamatan maritim negara. Cadangan perolehan pesawat FA-18CD terpakai dari Kuwait. Datuk Ketua, berhubung dengan cadangan perolehan jet pejuang terpakai FA-18CD dari Kuwait ini, perkara ini masih dalam penelitian. Kita yang menulis surat tiga kali dah, pihak kementerian termasuk uh, uh, menteri yang terdahulu telah pun menulis surat kepada pihak di Kuwait. Tetapi disebabkan kerajaan negeri Kuwait ni Tuan Deputu, dah lima kali kabinet dia berubah. Ya? Dia, kabinet dia berubah-ubah lima kali. Tak ada siapa yang benar-benar membuat keputusan sekarang. Jadi, tidak ada sebarang bentuk uh, orang kata komitmen daripada negara Kuwait mengatakan bahawa mereka bersetuju ataupun tidak dengan permohonan kita untuk mendapatkan jet-jet pejuang ya? Uh, MRCA, Multi Role Combat Aircraft ini betul-betul dengan izin uh, untuk kita memboleh. boleh diguna pakai kerana uh, jet pejuang FA-18CD ini Tuan Datuk Putua merupakan jet walaupun dia terpakai tapi dia dah dia punya flying hours tu bergendah dan mereka telah pun diupgradekan. Jadi kalau kita dapat ataupun kita boleh mendapatkan perolehan daripada negara Kuwait ini satu perkara yang amat baik kerana kita boleh dapat dengan harga yang lebih banyak murah dan dalam pertemuan saya semasa di Abu Dhabi baru-baru ini saya telah minta juga rakan sejawat saya untuk membisikkan kepada Amir Kuwait untuk uh, melihat perkara ini insyaallah tapi untuk masa ini tu betul tidak ada apa apa komitmen daripada kerajaan negara Kuwait lagi berkenaan dengan hasrat kita untuk memperolehi aset FA 18CD uh, ni uh, tu betul uh, untuk masa ini uh, Oh, Abang Menteri soalan? Lumut. Saya nak berbalik pada industri pertahanan tempatan. Tu, tu. mulai konsep kerajaan nak apa ni membeli LMS melalui G2G. Uh, perbahasan saya yang lepas ada saya bangkitkan kita untuk mempukukukan industri pertahanan. Kita banyak apa-apa ni penggiat-penggiat industri pertahanan di mana banyak ramai teknisian-teknisian ni daripada bekas-bekas TDM, TUDM. So sayang dengan kepakaran mereka ini kalau dibiarkan kalau tengok dia ni dah berpencen veteranlah. Ha, kalau dah veteran nanti kepakaran dia orang dia orang tak guna kan nak jadi petani ke apa kan sayang so kebanyakan mereka bekerja dengan uh, kita ada buat uh, apa ni konsep uh, pemindahan transfer teknologi so kalau ada projek-projek di luar negara saya surkan uh, ada pejabat, apa agreement dengan OEM-OEM untuk contoh kalau kita buat tiga kapal satu buat di luar negara dua buat di sini so kita boleh transfer teknologi menggunakan teknisian teknisi ni untuk dia sendiri boleh membuat office-office uh, dan pejabat-pejabat menggunakan software-software yang mereka ni. Itu so, kita boleh belajar. Lah. Itu saja. Terima kasih uh, Abi daripada Lumut. Uh, benar Datuk Betul. Tidak bermakna bila saya sebut ataupun kami sebut G2G itu bermakna kita tidak bawa apa-apa transfer teknologi. Government to government punya urusan ini, Datuk Pertua ialah untuk kita tidak mengadakan sesiapa orang tengah untuk kita mengurangkan kos pembelian dan kita akan terus register kita punya uh, kehendak ataupun kita punya uh, hasrat kita kepada kerajaan negara tersebut dan kerajaan negara tersebut itu terpulang kepada mereka untuk memilih limbungan kapal mana untuk kita transfer teknologi. Boleh jadi seperti yang Webi Lumut kata tadi, buat satu di sana. Kita hantar pegawai-pegawai kita ke sana untuk kita belajar dan juga untuk kita menilai. Kemudian boleh jadi yang duanya, kita nanti kita akan buat di limbungan tempatan untuk kita pastikan apa yang dipanggil sebagai industri pertahanan negara ini dapat kita ceriakan dan kita tambah nilai. Tidak bermakna bila saya sebut G2G itu, kita nak buat semua-semua kat luar dan kita beli. Itu adalah pertimbangan yang kita akan buat Tetapi dia lebih merupakan untuk kita lebih menjamin Pembelian kita tersebut selamat itu betul, ya? Kalau kita melalui orang ketiga Orang ketiga melalui dia punya sana itu betul, Kita tak dapat kenal pasti dengan siapa akan accountable Apabila berlaku sesuatu perkara yang kadang-kadang menjadi masalah ya? Kalau kita berurusan dengan negara tersebut kita boleh terus berurusan dengan negara tersebut. Terpulanglah kepada mereka uh, limbungan kapal mana ataupun desain kapal mana. Tetapi pihak Navy negara kita telah pun tahu spesifikasi dan model mana yang kita mahu. Jadi kita akan sebut kita nak model A dan terpulang kepada mereka memilih limbungan mana di, dan uh, di pihak mana untuk mereka membina kapal tersebut. Yang Menteri, uh... Apa yang di, yang dikatakan rakan saya Wabi Rumut ialah apa jadi dengan industri pertahanan kita apabila G2G bagus ia kita boleh apa tak kita tujuan dia kita tak nak ada orang tengah tetapi maksud yang di, saya rasa yang dimaksud oleh kawan saya daripada Rumut itu ialah kita ada banyak tenaga, -tenaga mahir bekas-bekas Siam -bekas yang mereka-mereka uh, yang, yang dah jadi veteran mereka ada banyak tenaga mahir tetapi apabila pembelian ini direct kepada G2G uh, jadi jadi satu kerugian kepada negara. Ya, jadi industri pertahanan kita contoh Dulu macam uh, yang berhormat akan pergi ke Turki Dulu Turki dengan Malaysia ni kita start sama Tapi mereka now Mereka jauh ke depan daripada kita Kita masih lagi apa ke belakang Jadi itu yang uh, saya kebimbang, harap juga Kita dapat juga um, kata, Build up apa Membina industri pertahanan kita juga Betul, betul. saya dah jawab tadi lah, Kata yang lubut faham kan saya katakan bukan bermakna G2G itu kita menidakkan. Kita akan hantar ekspertis pegawai-pegawai daripada Navy ke sana belajar dan juga teknisian di mana-mana yang kita fikirkan layak untuk membawa dua unit dan dibuat di sini insyaAllah. Insya Allah. Boleh yeah. mencelah. Terima kasih. <coughs> Wabi Menteri. Terima kasih. Puan Speaker saya Major General Datuk Haji Kelir bersara. Saya bersara. Saya ni merupakan seorang veteran. Dah dekat lima tahun dah saya jadi veteran angkatan tentera. Jadi saya nak gambarkan di sini saya dah 40 tahun bersama angkatan tentera. Jadi saya tahu denyut nadi anggota angkatan tentera. Kalau kita tengok salah satu daripada prinsip apa ni uh, salah satu prinsip of war adalah moral. Jadi tadi kita bercerita macam-macam kita bercerita. Saya dah dengar cerita ni dah lama dah. Dah lama dah saya dengar. Especially 10 ke 11 tahun yang terakhir sebelum saya macam masa saya dengar dah cerita. Jadi saya nak merayulah kepada YB Menteri yang saya kenal dah lama saya kenal dah kawan baik ni jadi baik. jadi saya nak merayu lah ni saya nak cerita saya tak nak cerita lain ha beli-beli barang ni saya dah tahu dah semua dah saya nak cerita sekarang ni yang dinanti-nantikan sekarang ni pun dah orang duk tengok ni seluruh Malaysia duk tengok ni diam diam hey, Eh. Hey. Uh, ah, Kamu ni Ketere. kamu benci askar ya? Kamu benci askar? Kau hajarlah dia ni. Yang nah. Brahma kata straight to the point, ringkaskan soalan, masa tak I tak know, cukup ada. I know. Ya. Yeah. Okey. Eh, diamlah. Yeah. Eh, kau hajar tu kau ni ah. Ya? Kata kalau tak mau tanya, saya no. suruh menteri nah. teruskan. Jadi jadi sekarang ni Veteran tentera ni saya merasa saya pun bertempur dengan komunis. One of my soldier. died. Aku fikir banyak dia. Two komunis terus mati. What happened to dia punya plus and pension? Mereka ni kebanyakannya yang sekarang ni dah homo 70 tahun ke atas. Kebanyakkanlah yang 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 servis uh, masa darurat dahulu. Jadi mereka ni ternyata nanti saya tahu bajetnya besar. Besar tak besar pun kita kena settle juga benda ni. Benda ni YB Menteri. Tolonglah. Tolonglah saya. Sekejap YB Menteri, saya tak habis lagi. Saya tak habis lagi. Ini Tolonglah. Ini bukan masa untuk berbahas. Sabas, I know. Uh, sila duduk. Saya sabar, mahu menteri teruskan. Sabas, sabas. Saya Yuki tidak bicara. menangkan kadre untuk Yuki teruskan.